Minat sukan permotoran tempatan bakal teruja dengan penganjuran perlumbaan kereta GT di tengah-tengah bandaraya Kuala Lumpur tahun hadapan. Pesta perlumbaan kereta sport dikenali sebagai Grand Prix bandaraya KL di atas litar sepanjang 3.2 km melalui jalan utama sekitar Kuala Lumpur itu berlangsung selama 3 hari mulai 7 Ogos. Litar lumba itu bermula dari KLCC, Jalan P.Ramlee, Jalan Ampang, Jalan Sultan Ismail, Jalan Pinang dan kembali ke KLCC. Pelancaran rasmi Grand Prix itu disempurnakan oleh Datuk Bandar Kuala Lumpur, Datuk Seri Ahmad Faisal Talib yang kemudiannya menyaksikan majlis menandatangani perjanjian antara penganjur GT Global Race Malaysia Sdn Bhd dan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, Persatuan Automobil Malaysia AAM, Apex Circuit Design Limited, KBR Project Management dan Shanghai Top Speed Limited. Terdahulu, pengerusi GT Global Race Tunku Nakuidin Tunku Jaafar dalam ucapannya berkata, Grand Prix Bandaraya KL akan menjadi satu pesta utama yang turut menyediakan pelbagai pengalaman interaktif dan menghiburkan sekaligus. Beliau berkata Grand Prix itu akan memberikan impak besar kepada industri pelancongan dan juga ekonomi negara.